10 juta subscriber ke nak 10 juta duit? Mana satu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Mana pilihan anda kalau diberi pilihan? Berapa banyak pilihan lah? Adakah anda nak dapatkan 10 juta subscriber ataupun 10 juta duit? Ha, kenapa saya cerita ni? Sebab ni. Would you rather have $10 million or 10 million subscribers on YouTube? Ah, macam Jimmy Donaldson nak bagi tu. Padu tak? Saya memilih 10 juta US. 10 juta US bolehlah saya belanjakan untuk upgrade saya punya channel lain kan. Ha, saya ambil 1 ke 2 juta, saya hire, saya cari editor-editor, saya cari content marketer kan, internet marketer. Ha, saya gunakan duit tu lah untuk upgrade channel saya. Channel saya ni tak perlu sampai 1 juta, dapat 200-300 ribu pun cukup lah kan. Ha, lepas tu saya buat satu channel lain kan, channel yang ada niche tertentu. Ha, contohnya mungkin saya nak upgradekan saya punya channel Liga Kampung kan. Ha, saya buat kerja di belakang tabir je. Boleh je pergi jauh ke kan? Tak perlulah nak dapat 10 juta subscriber. Saya ni dah tua, dah umur 44. Tak perlu nak glamour-glamour, tak perlu nak ada banyak-banyak subscriber pun. Ha, cukuplah kalau saya ada duit kan. Kalau 10 juta tu banyak kan, macam-macam boleh beli, boleh pencen. Itu yang paling penting. Ha, separuh daripada 10 juta tu saya dah boleh gunakan untuk melabur. Melabur kat mana-mana lah kan. Tapi bukan saham lah, bukan saham jahanam saya kan. Memanglah kalau dapat 10 juta subscriber tu boleh lagi menjana lebih banyak lagi duit. Tetapi nak duit banyak-banyak pun buat apa kan. Ha, cukuplah kalau ada 10 juta tu baloi bib. Kalau ada 10 juta, bolehlah saya upgrade PC tu kan kat rumah tu. Dan juga saya bolehlah beli ni lah. Apa ni, jam tangan baru ni, ni dah putus, tak boleh sambung lah. Tak ada pengikat. Kepada siapa yang nak pakai OLED ni, boleh beli kat bawah description saya. Untung-untung saya dapat commission banyak, bolehlah saya beli yang baru. Banyak tu 10 juta tu. Dapat 1 ke 2 juta pun saya dah boleh gunakan untuk bayar hutang piutang kan. Hutang rumah. Hutang rumah lah. Hutang kereta belum ada lagi. Tapi kalau dah ada 10 juta tu, ui, macam cerita juga. Ini semua angan-angan je. Tak mana dia Jimmy Donaldson tu nak bagi 10 juta. Sama ada 10 juta subscriber ke ataupun 10 juta US. Mustahil. Sekadar konten-konten je. Yang belum subscribe channel Jimmy Donaldson Mr. Beast tu, jangan lupa untuk subscribe. Mana tahu untung-untung Jimmy Donaldson nak bagi korang 10 juta. Tak kisahlah 10 juta US ke 10 juta subscriber. Tapi nak bagi ke? Sama ada nak dapat 10 juta subscriber atau 10,000 atau 10 juta, bergantung pada anda lah kan. Apa pula pandangan anda? Dah sekat ini, yang belum subscribe boleh subscribe, boleh like, share dan komen video ni. Saya Zul Zarifi. Panas. Bye. Tidak jaya subscribe channel ni.